Hari ini kita dipahamkan oleh Tan Sri Syafi Abdullah bahawa Datuk Sri Najib Tun Razak, seperti mana yang kita tahu bahawa speaker telah pun memaklumkan bahawa sekiranya seorang ahli parlimen dalam tempoh 14 hari selepas dia dijatuhkan hukuman di mahkamah tertinggi dan dia melakukan rayuan ada dua. Pertama, judiciary review ataupun semakan kehakiman yang dibuat oleh Datuk Sri Najib, dan yang kedua ialah royal pardon yang dipohon oleh Datuk Sri Najib ataupun pengampunan diraja. Ini bererti selagi belum ada keputusan kedua-dua perkara ini, keputusan berhubung semakan kehakiman, keputusan berhubung royal pardon, permohonan royal pardon yang dibuat oleh Datuk Sri Najib, maka Datuk Sri Najib adalah seorang ahli parlimen. Ini kena faham, keputusan untuk judiciary review akan kita ketahui bila pada 21, kalau tak silap saya, 21 ataupun 28 hari bulan ni, ianya akan dibicarakan di Mahkamah Persekutuan, di mana ada panel hakim yang baru akan mengadili semakan kehakiman yang dibuat oleh 5 orang hakim yang diketuai oleh Tengku Maimun. Manakala royal pardon ni selagi ke bawah Duli Tuanku dan lembaga pengampunan diraja tidak memutuskan apa-apa, maka Datuk Sri Najib masih lagi MP. Jadi atas dasar tersebut, maka sekitar lebih kurang 2 minggu yang lalu, Datuk Sri Najib telah melalui peguamnya mengutus surat kepada Ketua Pengarah Penjara, Ketua Pengarah Penjara. Kerana Ketua Pengarah Penjara, tuan-tuan, boleh menggunakan discretion dia ataupun budi bicara beliau untuk menghantar ataupun mengangkut mana-mana banduan, mana-mana tahanan ke mana saja yang difikirkan munasabah. Namun tuan-tuan, Jabatan Penjara Malaysia telah menolak permohonan peguam Datuk Sri Najib Tun Razak atas alasan keselamatan. Namun bila bagi alasan keselamatan ini, peguam Datuk Sri Najib Tan Sri Syafi'i merasakan ianya agak tidak munasabah. Kenapa tidak munasabah? Kerana kalau nak fikirkan dari segi keselamatan, hari ini Jabatan Penjara Malaysia boleh membawa Datuk Sri Najib untuk menghadiri sesi mahkamah, dan ketika berada di mahkamah, beliau boleh pergi ke tandas awam, dan di sana ada orang awam. Jadi persoalan dia, kenapa di tempat awam seperti di mahkamah boleh dan ianya selamat untuk dibawa Datuk Sri Najib pergi ke sana, pergi ke hospital juga boleh, tak ada masalah, pergi ke tempat-tempat lain boleh, kenapa di parlimen yang tak berapa ramai orang awam tetapi lebih kepada ramai pembuat dasar? Pembuat dasar ni orang-orang yang ahli parlimen ni semua pengubal-pengubal dasar, tuan-tuan. Ini adalah satu tempat yang sangat selamat kerana orang nak masuk ke parlimen lebih susah daripada nak masuk ke hospital dan daripada nak masuk ke mahkamah. Nak masuk mahkamah pun tak payah register, kecuali kalau kita nak dapat pas khas untuk masuk ke dalam kamar mahkamah, barulah mereka perlu register dan mendapatkan pas khas tersebut. Tetapi biasa kita pergi mahkamah pun tak perlu nak register dan sebagainya. Nak masuk parlimen mesti register. Dan bukan semua orang boleh masuk parlimen sesuka hati. Nak masuk pun kena pakai suit. Sekarang ni ada kelonggaran sikit, hari Khamis boleh pakai batik. Jadi itu sebabnya hari Jumaat yang lepas, Tan Sri Syafi Abdullah telah menghantar rayuan kepada Menteri Dalam Negeri.
Cuma belum lagi lah dapat jawapan daripada Menteri Dalam Negeri Dato' Sri Hamzah Zainuddin, kerana mungkin surat tu dihantar pada hari Jumaat. Hari ni baru hari Senin, hari pertama hari kerja selepas hari Jumaat yang lepas. Maka kita tunggu keputusan. Cuma disebabkan kita ada masa yang limited, Tan Sri Syafiee tadi mengatakan bahawa diberikan tempoh sehingga 12 tengah hari esok. Kita harap ada jawapan lah daripada Menteri Dalam Negeri, kerana kita pun tahu Parlimen dah nak bubar. Ini adalah masa yang sangat krusial. Kehadiran Datuk Seri Najib selaku ahli Parlimen amat-amat penting di saat-saat akhir sebelum berlakunya pembubaran. Dan kita pun tahu ada juga cadangan supaya belanjawan diteruskan dan sebagainya. Jadi beliau selaku orang yang masih lagi ahli Parlimen dan Speaker Dewan Rakyat juga, Tan Sri Azharun ataupun Azharun, telah memutuskan beliau tidak mempunyai halangan dan tidak boleh menghalang Dato' Sri Najib daripada menghadiri sidang Parlimen kerana beliau masih lagi ahli Parlimen. Pihak yang ada otoriti untuk memutuskan sama ada Dato' Sri Najib boleh pergi ataupun tidak ialah Ketua Pengarah Penjara. Dan Ketua Pengarah Penjara di bawah Perkara 30 Peraturan Penjara boleh menggunakan discretion dia atau boleh menggunakan budi bicara dia untuk membenarkan Dato' Sri Najib menghadiri sidang Parlimen, kerana Parlimen sudah pasti tempat yang lebih selamat daripada mahkamah, Parlimen lebih selamat daripada hospital, Parlimen lebih selamat daripada rehab center di Ceras, kerana jumlah orang awam yang masuk ke Parlimen jauh lebih rendah berbanding dengan tempat lain. Jadi sekiranya sehingga jam 12.30 hari esok tidak ada sebarang jawapan ataupun hak Dato' Sri Najib seperti mana yang termaktub di dalam perlembagaan tidak dapat dipertimbangkan oleh pihak Kementerian Dalam Negeri ataupun Menteri Dalam Negeri, maka satu semakan kehakiman akan difailkan oleh Peguam Dato' Sri Najib, iaitu Tan Sri Syafiee Abdullah. Ini mukadimah saya pada malam ni. Sudah pastilah tuan-tuan, kalau Dato' Sri Najib hadir ke dalam Parlimen, ramai yang akan gelabah tak tentu pasal. Hari ini baru sebut je nak bagi dia hadir Parlimen. Kita tengok gelagat Hanifah Aman, orang yang dah pernah kena strok ni macam tak sedar diri lagi. Tak apa, biarkanlah mereka nak menghina, mereka nak mengaibkan. Ada yang kata Dato' Najib ni banduan, ada yang kata Dato' Najib ni apa ni, perlu digali untuk datang ke ni. Yang dia lupa bahawa Ketua Pembangkang hari ini juga adalah seorang banduan. Dan Ketua Pembangkang hari ini berada di dalam Parlimen kerana dia mendapat Royal Pardon. Yang mana Royal Pardon ini kemungkinan besar Dato' Sri Najib pun akan dapat. Kalau pejabat negara boleh dapat Royal Pardon, takkan orang yang kena nyanyi macam Dato' Najib ni tak boleh dapat Royal Pardon, tuan-tuan.